saya memohon untuk menjawab soalan dari Yang Berhormat. Gombak bersama-sama soalan dari pada Yang Berhormat pasal salat yang dijadualkan dijawab pada 28 Jun 2012 kerana kedua-duanya menyentuh perkara dan isu yang sama. Sila. Untuk maklumat Yang Berhormat, dalam tempoh 10 tahun kebelakangan ini, paras keberutangan sektor isi rumah di Malaysia telah meningkat pada kadar purata tahunan 12.5% dan mencakupi 76.6% daripada keluaran dalam negara kasar atau KDNK pada tahun 2011. Pelaksanaan garis panduan amaran pembiayaan yang bertanggungjawab atau garis panduan adalah penting untuk memastikan paras keberutangan sektor isi rumah adalah sentiasa pada tahap yang terkawal, sekaligus menggerakkan sektor isi rumah untuk terus menikmati kemudahan pinjaman mengikut kemampuan kewangan. Institusi kewangan dikehendaki untuk melalui menilai kesesuaian pembiayaan yang dimohon serta keupayaan seseorang individu untuk membayar semula sepanjang tempoh pembiayaan, demi memastikan pengguna mendapat akses kepada pembiayaan yang bersesuaian dengan keperluan dan keupayaan masing-masing. Institusi kewangan telah diarahkan untuk menangani isu-isu pelaksanaan secara efektif supaya permohonan daripada pinjaman yang rakyat terus mendapat akses kepada pembiayaan dan juga tiada kelewatan dalam proses pembiayaan pinjaman. Di samping itu, Bank Negara Malaysia juga telah memperkenalkan program pendidikan kewangan tertumpu, iaitu pengurusan wang ringgit anda atau POWER, yang bertujuan untuk melengkapkan individu dengan pengetahuan kewangan yang sewajar bagi membolehkan mereka membuat keputusan pembiayaan secara bertanggungjawab. Semenjak pelaksanaan garis panduan ini yang berkuat kuasa 1 hari bulan Januari 2012, sistem perbankan merekodkan pertumbuhan pinjaman sektor isi rumah pada kadar 11.7% pada akhir April 2012, sedikit perlahan berbanding 12.9% pada akhir tahun 2011. Walau bagaimanapun, secara keseluruhannya pembelian pinjaman kepada sektor isi rumah pada